Bola sepak Liga Super, Ketua Jurulatih Johor Darul Takzim JDT Benjamin Mora menarik nafas lega apabila anak buahnya berjaya membawa pulang 3 mata berharga di gelanggang lawan. Terengganu FC TFC menerusi kemenangan tipis 1-0 malam tadi. Sekaligus meneruskan rentak kemenangan mereka untuk terus mendahului carta Liga dengan mengumpul 19 mata keseluruhan selepas mengharungi 7 perlawanan. Mora juga mengakui asakan serta tekanan diberikan TFC terutamanya di suku terakhir permainan agak mendebarkan dan menyaksikan pemainnya berhempas pulas untuk mengekalkan kelebihan 1 gol. The teams in the league are improving. Terengganu is improving. It's not the same Terengganu since last year or the year before that. They always have been fighters, but now they're trying to play good football. Sementara itu, Ketua Jurulatih TFC Muhammad Nafuzi Zain akur dengan kekalahan tipis itu. Sikap terlalu menghormati pasukan lawan di awal permainan juga mengundang padah dengan jaringan gol tunggal menerusi Safawi Rashid pada minit kelima. Bagaimanapun secara keseluruhannya, dia berpuas hati dengan persembahan pemainnya dan mampu untuk menandingi corak permainan JDT. Dengan apa player yang ada, dengan local player, player muda semua dan apa yang mereka tunjuk, so kita ialah tidak setanding JDT, tetapi mungkin malam ni kita lebih baik daripada JDT dan saya harus berbangga lah